keluar gue. Keluar. My god, so dirty. Macam kena basuh dulu kot. Kau ambil kot dulu. Biar sis try. And this one. This one pun
Ada kotor sikit. Tapi boleh lah. Kan? Tada! I beli stickers. Cat stickers. So cute. Ada cat stickers dalam ni. Tak ada kerja kan? And this one. And this one. Oh, tak fokus lah pula. Yes. Comel. So macam, this is what we call impulsive buying, you know. And koi watercolor. I bought this one. Sekejap. Sampai nak buka. I really love tau. So macam like orang tu dah guna sikit sini. Gimana? Aku nak buang sampah. Hujan dah.